Buat apa tu, bos? Buat apa lagi? Kasih barang lah. Banyak tak? Really, nigga? Cepatlah, Min. Jam sekarang? Aku tak ada jam. Tak ada jam. Kau siapa? Jom, jom, jom. Sekejap lagi jatuh kan tau. Weh, pintu siapa nak seorang tolong tutup? Tengoklah. Weh, pintu tak boleh buka, bodoh. Sini aku ajar kau macam ni. Look at this dude. No, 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 no. A few moments later. Aduh, mak ai. Hei. Kejap, kejap. Anjing betul. Aduh. Aduh. Wah. Aduh. Itu eksperimen lah. Macam ni lah satu dia. Apa lagi yang ada belakang? Kita tengok. Bateri pun tak ada semua. Bersepuh-sepuh. Helmet lupa pakai man. Helmet baru nampak macam Lily. Helmet tak ada. Tak ada, dia punya pasal man. Aduh. 01. Lampu dah. Mana? Ready yang mana? Betul pasal ready ni. Kalau nak ikut ready tak ready. Tak man. Kurang sejuk ni tu. Alah benda tak ada semua benda. Sejuk. Double signal tak nak tutup. Sedih yang hidup. Mangap motor dah balik man. Let's go, let's go, let's go. Okay man, ready. Ya Allah. Weh, aku tak pakai seat belt bodoh. Aku dah tak berani dah. Aku dah tak berani lagi dah. Baru rally man. Ni baru wajah. Rally anjing. Kalau nak jadi extra kau pro kau hang mau jangan jadi macam tu. So buat benda lain dia buat benda lain. Nampak? Apa benda dia buat tu? Orang suruh parking tempat lain dia pergi parking Jojo. Ha tengok nak pergi langgar belakang tu pula nampak. Hang nampak ada lingkup kereta aku bray. Really, nigga?
Look at this dude. No, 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 no. Kenapa kita nak buat ni? Sampai dah berlubang tu. Oh, basah bodoh. Lari. Pagi-pagi ni ayat ajak. Bodoh. Elak. Lemboy. Two hours later. Sampai. Selalu ku dibiarkan. Itulah orang dah cakap. Kau pergi terjun siapa suruh. Tak menyabau. Jahanat betul. Janganlah menyusahkan. Aku dah berpeluh dah ni lah. Kereta pun dah jadi acar. Dah jadi acar. Okey. Kita try pelan-pelan. Why are you running? Why are you running? Kau dah kenapa, Robi? Minyak je, aku tahu. Kau lepas ni je weh, lepas break tengok. Ha. Okey. Baik dia, baik. Dah. Oh. Pegang. Ni lebih besar ni. Ya, boleh minum. Ah. Tahu lah kau pun. Buat kan. Beza apa kotak ada kotak. Betul beza. Buat semin. Pelan-pelan lah setan, mengecik. So what's next? Geram bang. Dia kuadak saya bang. Oh my god! Wow! Balik. Tak nak baling pun. Mari. Mari mana? Sini. Bawa batu. Nanti nampak ini batu. Oi, tak pecah oh. Bo. Jangan mengecik kena aku je. Ni, janganlah jadi tak cerdik ingat. Ambil batu besar sikit. Nak try.
Ha, lepas tu sekejap lagi aku nak duduk kat mana bodoh? Cincong. Cincong, cincong, cincong. Aduh. Memang aku tak duduk lah lagi ni serta dia. Man. Besar ni. Siapa bagi pecah je kereta aku? Aku tak tahu. Come on. Macam mana ni boleh sangkut lagi ni? Aduh. Awak ni suruh pikat tali dia tak reti. Aku pula kena. Senang daripada aku pula kena. Durgo. Wait a minute. Who are you? Dia nak tendang tak ada tempat dia nak tendang. Ha, dia nak tendang tak ada tempat. Wah, boleh sikit. Ha, lagi sikit. Ha, okey, go. Go. Okey, posisi. Tak apa dah, belakang tak ada apa. Tak ada apa kena. Saya bodoh bang. Abang, Bang jet ski satu apa bang? Saya nak mandi sana. jet ski lah. Tak, saya tanya abang depan tu. Depan tu dah jet ski. Depan tu ada jet ski. Abang main pada mana bang? Saya tak main mana. Duduk sini. Tu pondok saya abang ingat. Yo, Ha? maaf bang. Ni. Ready? Anta zuzim ni hell, alhamdulillah. Sudah dah kita betul tak? Aning ke apa? Nada. Hey. Nada. Bodoh. Batu masuk dalam. You stupid. Bodoh. Batu masuk dalam, bodoh. Sudah. Siapa tak makan tuan? Okey dah bang. Okey bang, akhir kata bang. Akhir kata daripada saya pergi Sabar bang. Jangan lupa subscribe, like and share video ini.